Hello guys, bersama saya lagi dalam Alright Nopo Channel. Gempak sahabat semua, ratusan ataupun ya ribuan orang hari ini ya berkumpul untuk melakukan solidariti ya berkaitan dengan tindakan tidak berkemanusiaan tentera Zionis terhadap rakyat Palestin. Dan rata-rata rakyat Malaysia mengecam ya tindakan yang dilakukan ini. Selain itu juga pendirian kerajaan ya maupun Perdana Menteri kita juga ya mempunyai pendirian yang teguh ya berkaitan dengan isu ini. Jadi kalau kita lihat baru-baru ini ya Presiden Lebay Pas ya mengatakan kononnya Perdana Menteri kerajaan hari ini tidak serius ya untuk membantu ya ataupun ya memberikan sumbangan kepada rakyat Palestin. Sedangkan hakikatnya mereka hanya bercakap duduk di dalam negara seperti hero kampung dan mereka tidak melihat apa yang sedang dilakukan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim. Kalau kita lihat Datuk Seri sebenarnya berada di Arab Saudi dan sekarang ini telah pun tiba di Turki ya untuk membincangkan isu berkaitan dengan Palestin ini. Jadi kalau kita lihat sedikit apa yang dikongsikan oleh Datuk Seri di dalam Facebooknya, katanya dia berkesempatan untuk melakukan kunjungan ke atas putra mahkota dan juga Perdana Menteri Arab Saudi Muhammad bin Salman bin Abdul Aziz Al Saud di Istana Yamama Riyadh sebagai acara penutup lawatan ke negara Semenanjung Arab itu. Kata Datuk Seri lagi, perbincangan kami seputar isu dua hal melibatkan kedua-dua negara Malaysia dan Arab Saudi dalam suasana mesra dan penuh persahabatan yang utuh. Saya melontar penghargaan dan menjunjung kebijaksanaan Arab Saudi katanya dalam menganjurkan sidang kemuncak yang mempertemukan kedua-dua rantau yakni ASEAN dan negara-negara Teluk ya untuk kesekian kalinya menjadi platform tepat dalam memperkukuhkan kerjasama di lapangan politik, ekonomi, sosial budaya dan juga keselamatan selain memberi penekanan pada isu serantau dan antarabangsa yang menjadi kepentingan bersama. Kami juga bersetuju katanya untuk mempertingkatkan hubungan dua halah ke peringkat perkongsian strategi Malaysia Arab Saudi meliputi berbagai lapangan termasuk penganjuran Majlis Penyelarasan Malaysia Arab Saudi, lapangan tenaga hijau di bawah inisiatif Hijau Arab Saudi dan pelaburan strategik. Isu penting lainnya yang disentuh ternyata isu Palestin dan kemanusiaan. Saya turut menegaskan katanya agar kita berusaha untuk menghentikan keganasan dan pembenihan kefanatikan yang pastinya akan memburukkan keadaan dan menambah kesengsaraan warga Palestin. Itu antara kenyataan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dan selain itu juga kalau kita lihat sebenarnya Datuk Seri juga sempat ya bersua muka dengan kalau saya tidak silap, saya lupa nama dia, tapi turut dia membincangkan berkaitan dengan isu Palestin juga, sahabat-sahabat semua. So ini dia pejabat Pertubuhan Islam yang berpengaruh, Rabita Alam Islami World Muslim League di Riyadh, Arab Saudi. Ya, kunjungan beliau itu adalah ya turut membincangkan isu pembantaian terhadap Palestin dan kesepakatan yang harus diambil negara-negara Islam dalam rangkaian ulama sedunia. Itu antara perbincangan sebenarnya yang turut dilakukan oleh Perdana Menteri kita. Jadi memang terbaik kalau dikatakan Perdana Menteri tidak memberikan sumbangan yang serius. Kenapa hari ini Datuk Seri berada di Arab Saudi dan membincangkan perkara-perkara itu. Dan sekaligus hari ini Datuk Seri juga telah pun sampai di Turki turut untuk membincangkan isu itu juga bersama dengan Presiden Turki, sahabat semua. Jadi mari kita lihat perhimpunan aman untuk solidariti bagi rakyat Palestin ini, sahabat-sahabat semua. In the genocide in Gaza. Let's work in solidarity. Let's stay strong. Alamak, Ustaz Ibrahim. Michael, masa tu Aqsa Sharif nama dia. Dan 5 Palestina. Dan di antaranya ada di sini Azra. Azra dia bawa truk membawa makanan masuk ke Gaza. 300 big trucks carrying medical and educational supplies and food supplies to Gaza. This is 2010. Azra drive 6,000 batu. Saya
terbang ke Latakia. Pengecut lah. Tapi terbang dengan Latakia dengan almarhum Dato' Adnan. Ya, dengan almarhum Dato' Adnan, the founder of Viva Palestina Malaysia. So we waited for 3 weeks in Latakia, in an army camp. Sebab apa? Sebab Mubarak tak bagi kita masuk. Bila dah ada harapan Gaza, saya naik kapal. Sebab kita takkan nak terbang 300 trak kan. Naik kapal dengan 30 orang yang bodyguard yang besar-besar. Orang daripada Ireland, orang daripada Middle East. Dalam kapal tu sebab saya pakar perubatan. So saya jaga kesihatan mereka. 24 jam kita naik kapal. You remember that kapal last year was attacked by the Israeli soldiers. The Israeli occupying forces. I was in kapal Gaza 2010. And that, itulah permulaan saya mengenal secara peribadi rakyat Gaza, rakyat Palestin di Gaza. Saya kenal MP dia, Member of Parliament, Dr. Shihab. Mungkin saudara pun dah dengar. So I have a conflict of interest because Dr. Shihab lost 44 of his members in the genocide. Ya, inilah. Saya kenal cucunya ada di sini. So there you are. I am invested in Gaza. I have a conflict of interest. This conflict of interest is based on a humanitarian, rasa perikemanusiaan dengan rakyat-rakyat Gaza. Saya harap semua di antara mereka-mereka yang hadir ini merasa demikian. Ini merupakan suatu perjuangan kemanusiaan. It is a humanitarian crisis in Gaza. Because on my trip, Alright guys, so itu dia ya perkara yang sedang berlaku sebenarnya ya awal pagi tadi ya, himpunan solidariti ya dari Malaysia untuk selamatkan rakyat Palestin di Gaza. Jadi betapa sebenarnya kalau lebay-lebay menuduh kerajaan kita, Perdana Menteri kita tidak serius ya di dalam isu ini, itu hanyalah omong kosong. Mereka hanya bercakap apabila ditanya dan memberi jawapan yang sembrono, sahabat-sahabat semua. Mereka tidak melihat apa yang sedang dilakukan oleh rakyat Malaysia, khususnya kerajaan Malaysia dan juga Perdana Menteri kita Datuk Seri Anwar Ibrahim. Jadi kita harapkan perjalanan Datuk Seri ini ya terus memberikan suara ya untuk membangkitkan ya agar ya tindakan yang tidak berperi kemanusiaan ini dihentikan segera. Itu pandangan saya. Bagaimana pula dengan Anda? Anda boleh berikan komen dalam ruangan komen. Jadi terima kasih, sampai di sini saja. Izinkan saya untuk mengundurkan diri dan seperti biasa peribahasa mengatakan tapapun kangkap 2 tahun keinginan. Dalam bahasa Melayunya tepuk dada tanya selera. Sekian je daripada Orang Dapat Channel. Kita berjumpa lagi. Bye bye.